in the dark, it's raining in the park, the meantime. Angkat, angkat. Oh, baru satu. Ambil lagi satu lagi. Double full time. You feel alright when you hear the music ring. And now we step inside, but you don't see too many faces. Coming in our rain to hear the jazz go down. Competition in other places. Aku rekod ni sangat tak mau apa cakap. Ni kan apa aliran tanah eh? Tanah dia. Udang, come on, come on. Insyaallah. Jangan berkira kawan-kawan, insyaallah. Kau buang. Hey, cut on camera bro. Wah, ini yang kita mau. Ini yang kita mau. Boleh dek, pandai? Dia berlipat tu. Ha. Thank you.
pelit. Pelit saya ah. Kan? Ha. Oh. Pelit lah. Kalau tak pelit. Oh ni. Bang, kenapa bang tak collect kat situ tu? Saya dah tak sanggup nak collect lah. Dah tak muat dah sebenarnya. Alhamdulillah rezeki Tuhan bagi. Rezeki Tuhan bagi eh. Malung ambil, malung. Bentang lah senang. Bentang. Tak boleh nak drama ni. RM5 semua. Tapi kutip sendiri. Jaring jangan putus. Syarat dia dua setengah tapi kutip sendiri jaring yang putus. Tapi kasar-kasar sangat. Oh, kan? Ini dia kumpulan ni. Kutu kalau dia masuk. Saya pernah pesta.